Sebanyak 33 masjid dan 44 surau di kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Lumadan menerima sumbangan daripada Pejabat Ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Lumadan yang disampaikan Pembantu Menteri kepada Ketua Menteri Datuk Ruslan Muharram. Sejumlah RM29,700 diperuntukkan kepada rumah ibadat di kawasan itu yang masing-masing menerima RM500 bagi setiap masjid dan RM300 untuk setiap surau. Sumbangan ini disampaikan sebagai usaha untuk memperkasakan aktiviti Islamiah menjelang bulan Ramadan. Golongan asnaf juga menerima sumbangan bakul keperluan harian bagi meringankan beban mereka sempena Ramadan melalui kerjasama dengan Pusat Zakat Sabah dan Majlis Ugama Islam Sabah, MUIS. Dalam pada itu, anak syarikat kerajaan negeri, Sawit Kinabalu Berhad juga menyumbangkan RM35,000 untuk aktiviti kebajikan golongan kurang bernasib yang disalurkan kepada Pejabat ADUN Lumadan. Haji Cik, alam mana?